buat join juga ya. So pada petang ni Encik Wan Ahmad Faizal pun ada bersama. Okay, so workshop on design thinking. Okay, tujuan workshop ni boleh Puan. Joy, kenapa suara saya dengar lambat ke? Okay, so saya memohon yang lain mute lah, mungkin bergema ke, okay, nanti ada gangguan ke. Okay, kita mulakan workshop kita. Okay, the design thinking process ni, kenapa saya nak buat bengkel adalah sebab sejak tahun 2020 dalam syllabus final year project 1 memang konsep design thinking telah dimasukkan. So adalah diwajibkan kami mengajar kepada pelajar-pelajar, memberi latihan kepada pelajar tentang design thinking. Okay, apakah itu design thinking? Okay, design thinking ni basically nak bagi pengetahuan kepada pelajar semua dengan menggunakan proses design thinking untuk sebenarnya membantu awak semua come up with your final year project. Untuk memikirkan, okay, apakah final year project yang awak nak buat. Dia bukan setakat, okay, ini masalah, ini yang saya nak solve. Tapi untuk melihat dengan lebih mendalam, okay, untuk mengkaji lebih mendalam so that you all dapat come up dengan projek yang sesuai, yang anda semua dah faham dengan apa masalah di belakangnya, apa you all nak solve. Dekat situ juga nanti awak semua boleh nampak dan boleh karang objektif awak nanti. Okay, dan pada hujungnya you all kena mencapailah objektif awak semua. So that is what the concept of design thinking is about. Okay. Design thinking ni ada dua. What is design thinking? The design thinking proses ni apa? Design thinking ni, kita thinking ni, cara design ni apa dia? Okay, what is design thinking? Okay, to design thinking ni maksudnya kita brainstorming, kita nampak satu masalah, basically kita nampak satu masalah, kita memahami masalah tersebut dan kita brainstorm dengan beberapa idea macam mana nak solve problem tersebut. Yang tu juga adalah salah satu explanation for design thinking. Okay, saya sampai dah slide yang ni, design thinking starts with. Slide dekat yang awak semua nampak ni, slide bergerak ke? Saya risau kadang-kadang Google Meet ni slide tak bergerak. Sekarang kita dekat slide design thinking starts with. Nampak ke? Enam belas? 16. Apa nak tajuk dia je? Okey, macam ni lah. Saya stop sharing, saya share balik. Dia dah lari. Okey, saya share balik ya. Mungkin tadi saya gerak-gerak, dia dah ke sana pula. Sekarang? Design thinking starts with. Okey. Okey ya. So, design thinking starts with. If you all nampak kat depan tu, kita nak buat design thinking ni untuk siapa maksudnya? Adakah user? Adakah client? Adakah customer? Okey, user maksudnya orang yang akan menggunakan produk awak. You come up with your project. Okay, you come up with satu produk kan? Siapa yang you rasa target, you nak siapa untuk gunakan produk awak? Okay, so design thinking tu lebih sesuai kepada siapa? The definition, siapa nak guna? Users? Ataupun mereka ni boleh dianggap sebagai your client? Adakah produk awak ni sebenarnya you nak memasarkan kepada a certain target of clients? Or is it customer? Are you going to sell it to a customer? Stakeholder saya harap semua faham, tapi untuk bagi pemahaman, stakeholder adalah ikut kepada bidang awak tu siapa mencobori bidang awak. Maksudnya katakan dekat hospital, kita punya stakeholder is doctors and nurses. So kita menjual barang kepada mereka based on apa doktor atau nurse nak guna. Kalau stakeholder kita adalah cikgu, kita nak menjual something, memasarkan something yang cikgu akan guna. Kalau stakeholder kita student, budak-budak sekolah, kita punya target sekolah, so stakeholder kita khasnya student,
barangan yang student nak keluar dalam dan guna untuk digunakan dalam PNP, itu maksudnya stakeholder lah, based on the bidang. Okay, borrowers, lenders, all that kalau you all nampak slash tu maksudnya all this disimpulkan dalam satu kategori, people. Okay, design thinking process, we do it for the people. They could be your client, they could be your user, they could be your customer, they could be your stakeholder, they could be your borrowers or lenders or whatever. Comes into people. Bukan binatang ya, bukan ayam ke itik ke, people. Design thinking process is for the people. Okay? I go to the next slide. Boleh nampak slide ni? Design thinking is a human-centered and collaborative. Now, okay. So design thinking is a human-centered. Macam saya kata tadi lah, our focus is other people. So the design thinking is human-centered, not animal-centered, not what is that, benda-benda lah, not building-centered or whatever. Whatever it is, human-centered and a collaborative approach. Maksudnya, bila kalau saya mengeluarkan satu produk, target group saya khas untuk katakan cikgu sekolah. Okay, mungkin berkaitan dengan mungkin cara mereka mengajar, mungkin writing pad now sekarang yang kita ada sekarang untuk proses mengajar. Okay, saya nak sell it to the teachers because teachers nak ajar untuk online. Sekarang kan pencara guna, semua orang guna kan. So khas untuk guru. Okay, that product. Kan? So I come up with a product, katakan writing pad ni tak pernah wujud lah, baru saya nak wujudkan. So this is, who going to use it? I am targeting for my teachers. Okay, profession teachers, guru, lecturer, all those people. So bila saya kata a collaborative approach, you buat satu produk, you nak siapa test dia dan kata okay, this works, dia berguna, dia function. So memudahkan kerja saya. So, you need to collaborate with the teachers kan. Siapa nak guna, collaborate lah dengan mereka. So, human-centered and collaborative approach to problem solving. Because cikgu masa tu bila online, katakan mereka nak conteng. Kalau saya mengajar matematik, saya conteng dekat apa tu, whiteboard ke blackboard ke kan. Okay, sekarang online macam mana saya nak mengajar? Okay, comes the writing pad issue. So, it is solving my problem. Solving my problem as a teacher. So I come up with the writing pad. So is it creative? Yes. It is iterative? Yes. Iterative is what? Iterative adalah satu proses berulang. Maksudnya saya create, saya guna, saya test, saya dapatkan feedback, I learn from the good and the bad. Maksudnya I learn from the mistakes, ataupun saya belajar balik daripada kelemahan produk tersebut, saya balik kepada stage 1. Saya create balik, saya develop balik dengan betulkan kelemahan-kelemahan, okay, and then saya try balik, saya guna balik and see how it works. Okay, mungkin I nak improvise lagi. I go back to the stage 1. So it is an iterative process. And practicality lah penggunaan. So design thinking, 1, human-centered, manusia nak guna. 2, collaborative, siapa kita target, dia yang nak guna. So we need to collaborate with them. 3, the design thinking will be in a creative approach to solve the problem. User, you kata saya problem dekat sini. So I want to solve the user's problem. So I want to solve the problem, so I use the creative approach. This is where technology datang. Okay, IR 4.0, any sort of technology, all those things datang untuk solve the problem. Not the conventional method, bukan lagi kaedah tradisional. Satu kaedah yang lebih daripada itu, something that is just a finger away. So that is design thinking, and that is how you all going to go towards your final year project. Okay, seterusnya. Boleh tengok slide ke-8?
Tak apa, sanggup. Okay, boleh? Design thinking integrates. Okay, design thinking ni integrates business, technology, people. Viability maksudnya kita boleh dapat satu keuntungan daripada situ. Keuntungan tu bukan just dari segi kewangan. We will get some sort of service from that. So it is a business. That is viability. Feasibility maksudnya senang nak dapat. Okay, senang nak dapat. So kita menggunakan teknologi. Easy to obtain, easy to approach. Okay, saya approach you all macam mana? WhatsApp group. Takkan saya 70 orang pelajar saya nak call seorang-seorang pun. Saya nak message seorang-seorang pun. Okay, we have WhatsApp group. That is a technology. Okay, all this is technology. So it's feasibility. I am able to reach you secara ramai-ramai. Let it be 70 people, let it be 200 people through WhatsApp group. Desirability. So kalau kita nampak, oh senangnya communicate, sharing information to we as people, so we desire for that. So design thinking, bila esok you buat FYP, think that your FYP is a problem solving kan, betul. You use a technology to solve the problem dalam bidang kita, civil engineering, betul. Something that, satu bahagian yang you buat tu, FYP awak, produk awak yang you bangunkan, pada satu hari you kena fikir benda tu boleh di-apply dekat tempat-tempat lain. Because in civil engineering, when we face a problem dekat satu tempat, bukan masalah tu wujud dekat satu tempat aja sebenarnya. Secara kebetulan, masalah macam ni memang kita nampak dekat tempat-tempat lain dalam bidang kita. So it is able to be, kalau we come with the problem solving approach, if it works, it could be used dekat tempat lain juga. Orang lain pun nak guna idea kita. Viability. Feasibility, use something that you can reach out, you boleh dapat to solve the problem. Use a certain technology, when you are able to do that, dan produk awak works, people will desire. Okay, people nak guna. Okay, that's what I mean. Okay. Mesti confirm tak nampak kan? Next slide. 9. Okay. 9, boleh nampak? Okay. It's a balance of thinking. Design thinking ni 50-50% mixture. Analytical thinking, intuitive thinking. Okay, intuitive thinking tu, pada masa tu, what do you feel? Pada masa tu, what do you want? Now, I feel like eating nasi lemak. Intuitive thinking. Okay? So where I'm going to buy? Dekat kantin PUO atau saya nak keluar? Another contoh, you drive. You have dekat sebelah kiri ada satu lorong, sebelah kanan satu lorong. You tengah stop dekat traffic light. Intuitive thinking masa tu. If I take lorong kiri, lagi sampai 10 minit awal. Kanan, it will be a longer journey. That time, intuitive thinking, okay, I'm going to signal to the left, I'm going to take the left. I will jimat 10 minutes. Mungkin sebelum tu you tak fikir. Intuitive thinking. So, in your FYP, you should have that intuitive thinking. Sekarang you all dah semester 4. Kebanyakan subjek dalam program you dah ambil. You dah dapat exposure dekat civil engineering, about 80% you dah dapat exposure dah. Tinggal 20% aja lagi dekat semester 4 dengan 5. At this point, bila you belajar, you go through the civil engineering process, benda yang awak nampak, isu yang awak nampak, mungkin at this point you boleh think tau. You all can think, okay, this is the thing we always do dekat civil engineering. Your intuitive thinking, what could be added on? What could be improvised? Apa yang boleh diperbaharui? Apa yang boleh digunakan untuk penambahbaikan to make it better? That is intuitive thinking. The analytical thinking is for you to proceed dengan this is the method I'm going to use to solve the thing. You have to do a lot of analyze. Okay, analyze the problem. Okay,
in order to analyze the problem, you investigate the problem. But to make sure betul ke is it valid, the way I'm thinking to solve the problem works. Understand? Boleh ke? Faham? Tanya dulu sebelum saya teruskan. Pelajar-pelajar? Pelajar-pelajar tidur ke apa ni? Boleh. Okey. Cuk, tak bersemangat langsung, tak apalah. Nanti tak reti nampak, nanti siap. Okey. Macam saya kata tadi, the analytical thinking, like I said, you need to go deep into it. Okay, kita tak boleh kata my intuitive thinking, method yang saya pilih to solve the problem will work 100%. I don't know that. Before that, I have to analyze the problem in depth. I have to investigate the problem. Barulah saya boleh fikir, really this method will solve the problem. Dan di situ juga saya boleh nampak mungkin method ni kena guna cara lain. Atau terus tak boleh guna method ni. I think it's a different method. Okay, this sort of things you kena gunakan elemen-elemen ni to do your FYP. Okay, a note of language, user-centered design, human-centered design, user experience design thinking plus more. Often interchange or related, but each has its own distinct definition, history and foundation. Ini semua bergantung kepada siapa target group awak. Okay, sekarang kita masuk kepada design thinking mindset or mode. Okay, saya pergi kepada slide nombor 13. Boleh nampak ke? Belum ya? Sekarang boleh? Boleh, Wan. Okay, design thinking mindset ada 5. Ada 5 stages or 5 proses dalam design thinking. Masa final year project we conduct for this semester, you kena letak your one final project, satu tajuk yang awak come up with dalam 5 proses dan present kepada kita that 5 processes. How do you, macam mana you all sesuaikan dengan 5 stages ni. Apa-apa pun kita start dengan first dengan empathy. Apa itu empathy? Empathy is you able to feel what other people is feeling. You able to understand what is the person going through. What is the impact on the other person? Bukan you, the other person. Because you sekarang are the creator. You yang nak conduct final year project. You the one who want to develop the product. You are the creator. You create untuk siapa? Bukan diri sendiri. You create untuk orang lain. Your user, your client, your stakeholder. But why you want to create this product? Okay, this product must solve the problem. What is the problem they are going through? How do they feel? What are they going through? Apakah level tahap kesukaran yang mereka hadapi? For example, empathy. Berapa orang daripada awal tiap-tiap hari panggil mak ayah, bagi tahu sayang kat mereka? If you do that, you're showing empathy. But if you don't say it, okay, you don't say it, okay, directly you tak tunjuk, but indirectly you tunjuk. You call. You don't need to say I love you, but you call. You tanya khabar. You tanya dah makan ke tak. That you are showing empathy. You don't tell, but you are showing empathy. For example. Okay? Itulah empathy. Okay. So now kita pergi straight kepada design thinking modes or processes. Okay, nampak design thinking mode sekarang? Dekat slide 15 sekarang. Okay. Kita ada 5 stage. Number 1, empathize. Number 2, define. 3, ideate. 4, prototype. 5, test. FYP awak, satu tajuk awak ni, one of your one idea of project kena letak dekat 5 tempat ini. And you need to explain to us, show to us how do you do it.
Tapi sebelum tu sendiri, you kena faham. Okay, macam mana you empathize? Okay, in final year project. Okay. Okay, slide nombor 16. Design thinking modes. Number 1, empathy. Proses atas 5 stages yang saya tunjuk tadi dekat tempat dia ya, 1, 2, 3, 4, 5. Kita tak boleh bawa yang kelima ke depan, ke tengah, tak boleh. This is how is the turutan. Okay, semua nampak ya slide ni. Design thinking modes, empathy. Okay, when you feel what the other person is feeling and can mirror their expression, their opinion, their hopes. Nampak tak keyword dia? Empathy is bila you buat FYP, then you come up with a product or innovation, you bukan buat untuk diri sendiri, you buat untuk solve problem orang lain. Tapi sebelum you come up with the idea of your innovation, you kena tahu what are you dealing with. What do you want to solve the problem? Depan mata you nampak problem, but the depth of the problem tu you betul-betul kena faham. User esok yang akan gunakan ni, user ni apa masalah yang mereka hadapi sebenarnya. Apa they go through, long term, short term, what are they going through? Why is that happening? What is their opinion on that part? And what they hope, maksudnya dapatkanlah pandangan pendapat mereka sekiranya kalau macam ni lagi baik, lagi elok. Get that opinion from there. From there you will definitely get your idea. So you need to go through the empathy. So why we need to do the empathy? To discover people's explicit and implicit needs. Kita nak tahu kehendak mereka, keperluan mereka, so that you boleh mencapai kehendak mereka through your design. There, ultimately, you akan solve the problem. Okay? Contohnya kan, okay, kita fokus kepada civil engineering lah. Okay, katakan dekat site supervision, saya ambil satu contoh lah, site supervision. Site supervision ni, kalau construction site ni, kalau nak buat satu projek ni, dari awal sampai akhir macam-macam benda. Tapi kita tak boleh fokus kepada semua masalah dekat construction site. Entah berapa tahun nak buat projek ni nanti. Okay, saya ambil salah satu problem aja. Okay, problem katakan, bila kita dah siap construction project, kita ada satu proses yang kita kata liability kecacatan. Okay, defects liability. Kita kena, lepas dah siap construction project, kita akan diberi, by law we are given, dari segi undang-undang kita ada masa 30 hari lagi lepas siap construction project untuk betulkan segala defects, kecacatan pada bangunan tersebut. Crack, cala, terkopek, bengkok, apa-apa kecacatan tu kita kena betulkan dalam 30 hari. Okay? Okay. Sekarang, apa masalahnya? Bukan pasal benda tu ada defect. Defect tu akan ada. Akan ada. Saya tak minta you all selesaikan masalah tu. You see, bila mereka buat satu fasa projek, katakan projek perumahan sekian. Projek perumahan satu fasa ni, mungkin di bawah tu mereka kena buat 20 rumah. So 20 rumah ni, defect dia tak sama kadang-kadang. Rumah lain defect kan? How do you keep in record? Kertas. They do the traditional way. They catat. So apa yang berlaku? Mungkin apa yang kita catat tak clear. 1. Nombor 2, penggunaan kertas yang sangat banyak. 3, benda boleh hilang, rosak, koyak. 4, nak cari balik rekod tu payah. All this apa yang akan berlaku? Dalam 30 hari nak siapkan 20 rumah punya kecacatan tu maybe tak sempurna. So apa yang berlaku? Klien akan komplain. Bila klien komplain, klien boleh ambil tindakan, jatuh tanggungan itu kepada developer. Back to us, kita kena bayar lebih pula. Okay? Sama ada kita akan mengambil masa lebih lagi untuk kalau 30 hari tak siap, kalau tak silap saya diberi 14 hari lagi nak siapkan. So all this beban kepada developer. 1. Atau nombor 2, according to the law, tuan rumah tu boleh hire orang lain untuk siapkan kecacatan tu, but developer kena tanggung. So,
Lagi rugi saya developer. So how you want to solve the problem? Masalahnya ni ya, bukan masalahnya defect. Defect tu akan ada. Okay? Nothing will come perfect. Okay? Masalahnya, to finish all the defects within 30 days dengan sempurna tanpa apa-apa tertinggal. And you have to record it. Now they're using cara record, pencatatan, which is difficult to retrieve. So what do you think you can solve the problem with? I say come up with an app. Okay, katakan creator, orang yang nak solve problem ni, dia nak create balik, dia nak solve the problem using a technology. Okay, I come up with an app that I use the concept of, let's say, Internet of Things. I take semua maklumat pasal defects ni. Okay, rumah yang ada 20 rumah ni, katakan rumah 1A, 2A, 3A, 4A, saya labelkan macam tu lah, konon kan. And then from 1A, I know what are the whole defects, dekat mana, sana, mana semua tu, siap dengan gambar apa semua saya ambil, saya masukkan dalam sistem tu. And then rumah 2A pula macam ni, and then dekat apps tu ataupun katakan sistem atau software whatever lah kan, kita boleh retrieve maklumat-maklumat tu, kita boleh check. Kalau kita dah siap dengan defects dah cantik, kita juga boleh record ke dalam apps tu, so and so dah siap, dah okay. Okay, tuan rumah boleh masuk check dalam 30 hari. Tarik ada, apa defectsnya ada, gambar ada, semua defect yang telah diperbaiki, bila telah diperbaiki, pada tarikh apa, pukul berapa, dalam 30 hari itu. Done. So from there, they also can see adakah mereka ada rumah yang mereka terlepas pandang. Sekarang saya tanya awak semua, does this solve the problem yang asal? Pelajar-pelajar? Pelajar-pelajar ni langsung lah. Ya doktor. Nampak tak? Nampak slide. Betul. Empathy tu, saya pergi buat empathy tu dengan siapa sebenarnya? Saya boleh buat dekat dua orang. Satu saya pergi buat dekat dengan developer yang bertanggungjawab untuk siapkan, dia pula luahkan, kata dokumen banyak sangat, hilang, koyak, apa semua susah nak simpan rekod. Saya buat empathy juga dengan tuan rumah pun rasa frustrated. 30 hari masih benda tak siap-siap, saya dah nak masuk rumah. Takkan saya dah masuk rumah baru nak datang buat benda-benda tu kan. Dia pun rasa frustrated. So, you get the empathy from them. What are they feeling? Why is this problem? How does this affect? Do the empathy there. From there, you boleh define the problem. Cara nak buat empathy, satu, secara discussion dengan target group awak. Siapa user awak? Untuk siapa you nak selesaikan masalah ni? You boleh dapatkan, you boleh discuss with them. You can do through observation. Sekarang bergantung kepada jenis projek awak. Okay, dan jenis problem. So you can do the empathy through tinjauan, pemantauan, discussion, interview and also survey. Okay, the best is apa tahu? Semua bagus, but for me the best is survey. Kenapa? Bila you conduct survey, okay, you tanyalah soalan-soalan yang you nak tanya berkaitan dengan masalah yang mereka hadapi. Let's say you buat satu skala, 1 hingga 5. 5 paling agree, 1 paling disagree lah katakan. Okay, bagi kepada user, okay, yang menghadapi masalah tu. Now they will answer the list of problems dekat awak. So you boleh analyze, you collect balik, you boleh analyze dan you boleh rate, ranking masalah-masalah tu. Masalah yang nombor sekian. Oh, majority kata inilah masalah yang paling banyak. You letak soalan tu secara random, 1 to 10. Maksud saya 1 to 10. So apa yang saya nak bagi tahu kat sini, when you do the survey, lepas tu you collect balik questionnaire awak, mungkin soalan nombor 5 adalah masalah yang paling ketara, yang paling besar. Sebab majority kata 5 yang mereka kata masalah yang paling besar. So you can rank it. So what is the problem? The main problem you need to solve, you dah tahu nombor 5.
Mungkin soalan 7 is the second line. Second highest. And then third highest. And then daripada 10 soalan tu, the least awak dah tahu. Mungkin least tu kita tak nak pandang. Kita nak solve all the main problem. Sebab esok bila saya tanya awak sebagai panel, you kata inilah problemnya. Okay. How do you know this is the main problem? Tunjuklah survey awak, analisis awak. Okey, Puan, Doktor, saya tanya 10 soalan berkaitan dengan masalah ni. Soalan nombor 5 yang menyatakan masalah sekian, majority katakan 30 orang. Okey, 30 orang yang saya telah conduct survey, 30 responden. Daripada 30 responden tu, saya dapat 95% mengatakan soalan nombor 7 adalah paling besar untuk mereka. Dan seterusnya ni. So, I have nothing to ask you. Saya tak boleh mempersoalkan dah. Oh, okey, pelajar ni dah buat dia punya homework. Betul tak? That is how you conduct the empathy study. Okay, sekarang kita pergi kepada the second stage. First is empathy. Second, bila you conduct empathy study, macam saya kata tadi, empathy, identify who's your target, dekat siapa you nak conduct empathy tu. Siapa dia tu adalah orang yang menghadapi masalah dan esok orang yang you nak bantu untuk solve the problem. Why you want to do the empathy study? Okay, nak tahu apa yang mereka rasa, apa semua tu, feeling, all those things. How you going to conduct? Saya dah bagi tahu tadi. Okay. Daripada first stage, you akan masuk kepada second stage. Kepada second stage tu, tadi saya katakan, analyze. Contoh kalau you buat survey, you boleh buat questionnaire analysis. Maksudnya bila you dah collect balik, responden dah jawab, dekat situ you dah boleh ranking. Bila you dah ranking apa yang berlaku, you dah tahu apakah masalah yang paling banyak, kedua banyak, ketiga banyak, paling sikit and so on. You dah define problem dia kat situ. This is how you define lah. Maksudnya daripada empathy study, you boleh explain what is the problem in depth. Not only by survey. Tadi saya bagi contoh survey, you boleh buat lebih daripada itu juga. One-to-one interview, you pergi kepada satu group interview, okay? You boleh dapatkan terus daripada mulut mereka. Okay, mereka melalui ni macam ni. Mereka harap kalau ada macam ni lagi bagus, you dapat dicatatkan. You also can present that. Okay, through your interview, this is the details you collect. Okay, so you define. So bila you define a problem, you kena tahu apakah problem, kenapa problem tu berlaku, bagaimana berlaku, apakah impactnya dan kepada siapa, how is it impacting them, okay, adakah apa-apa solution yang telah digunakan untuk mengatasi masalah ini, adakah apa-apa langkah-langkah digunakan untuk menangani masalah ini, kalau ada, sejauh manakah berkesan dan sejauh manakah tidak berkesan, kenapa? Kalau tiada langkah-langkah so far yang digunakan untuk mengatasi atau menangani masalah ini, kenapa? Both questions will have an answer. Kenapa? Dan daripada mereka, atas pandangan mereka, sebab mereka yang dah melalui, what do they feel? Kalau buat macam ni, kalau ada macam ni lagi bagus, apakah itu? This all comes in design thinking process number 2, define. Esok masa present kat kita bahagian ni, pastikan you boleh jawab. Macam ini. You tahu. Okay? Saya nak tanya pelajar. Stage 1, empathy, dah faham apa kena buat? Boleh nampak expression saya? Boleh faham? Yang penting faham dulu. Boleh ke? Apa dia? Pelajar-pelajar ni senyap sangat loh. Takut saya dengar. Mereka ni okey ke tak ni? All very quiet. Saya pun tak tahu apa yang berlaku. So design thinking stage 2 is define.
So saya harap semua faham macam mana nak define tu ya. Okay. Saya pergi kepada the third design thinking. Okay. The third stage. So the third stage of the design thinking, sekarang slide ke-18 ya, ideate. You dah buat empathy, dari sana you dah extract dia punya problem. Sekarang dapatkan idea. How are you going to solve the problem? Macam saya kata awal-awal tadi, we have a intuitive thinking. Fine, but you have to analyze dulu. You kena investigate and analyze the problem that you find out untuk tengok approach yang kita guna, idea yang kita guna untuk solve the problem sesuai ke tidak. Kalau tak sesuai, apakah alternatif lain yang kita kena guna. So you ideate. So dalam projek awak, bila you mulakan nak ideate, jangan buat satu idea saja. Try to come up with 3-4 solutions. Okay, dengar ni betul-betul. Come up with 3-4 solutions. And from the 3-4 solution ni, then you all brainstorming, pilihlah mana satu yang you rasa paling bagus untuk solve the problem. So when you all ideate, okay, bila you all nak cari solusi, make sure it is doable. Boleh buat. Maksudnya sumber yang berkaitan dengan idea awak, cara awak nak selesaikan boleh dapat. Apa-apa resources yang nak gunakan, identify apakah resources dia dan boleh dapat. Can reach. Okay, boleh attain. Lepas tu kalau teknologi ke apa-apa ke, dari segi sumber kewangan ke apa-apa yang you nak perlukan untuk guna idea awak to put in action, pastikan boleh dapat. Sekiranya it is out of reach, then what for? You cannot finish on time your project. So you have to decide now. So dapatkan beberapa idea. Saya kata 3-4. You nak lebih daripada tu pun you nak fikirkan. Tapi secara logik ya, you boleh fikirkanlah. And from there you all decide. This is where you all come as a group. You all katakan 3-4 orang dalam satu group. Okay? 3-4 orang dalam satu group, setiap orang come up with for that problem. And then from there discuss with your supervisor, pilih which is the best. Mungkin the 3-4 idea yang you dapat, esok bila you bincang, you analyze, nampak macam tak berapa sesuai. Brainstorm balik. Janganlah 3-4 orang dalam satu group, 3-4 orang pun fikir satu idea. Tak payah. That is where you get sleeping partner. 3-4 orang bukan 3-4 orang pun fikir sebenarnya satu idea tu tak ada logiknya. Each of you come up with an idea. How are you going to solve the problem? Apa technology you want to use? How are you going to go about? Secara detail, put together. Sekarang tengok, each of you tengok. Which one will be the best solution? This is how you ideate. Okay? So, stage number 4. Okay, stage number 4 adalah design thinking mode nombor 4, prototype. You dah buat empathy. Dari sana you dah extract problem dia, you dah tahu problem in depth. So you dah fikirkan idea-idea macam mana untuk you come up with a list of ideas how to solve it. From the list of ideas, pilihlah mana yang paling bagus. You dah decide inilah cara solution I want to go about, inilah material I nak guna, inilah teknologi yang saya akan guna. Bla bla bla. Sekarang keluarkanlah prototype. Create. Put your idea in action. Prototype is creating a concrete embodiment of a concept which becomes a way to test your hypothesis. Maksudnya, apa yang you fikirkan, come up now sebagai satu produk. Okay? Hipotesis maksudnya apa tahu? Kita dalam kepala kita fikir, saya kalau buat macam ni, dia akan jadi macam ni. If I do A, the outcome is B. This one I'm thinking like that. This is my hypothesis. Now you put your hypothesis in action. When you go, you turun padang you buat, betul ke A akan jadi B?
Kalau betul jadi, hipotesis awal betul. Kalau tak jadi, we go for plan B je, itu je. So this is how you come close to your final solution. So to gain empathy, to explore, to test, to inspire. Okay, so that is your prototype. Sekarang product is in action. So when you come to the prototype okay, tak kisah apa produk you nak buat, pastikan you dah kenal pasti design dia macam mana, how you going to develop it, apakah bahan-bahan material yang you akan guna, material secara fizikal ke, atau software ke, atau apa-apa apps yang bersesuaian apa you nak guna kat sini, you dah boleh explain kepada kita. Okay. Now we come to stage 5, and that is the last stage in design thinking process. So the last stage of the design thinking process adalah test. Number 5, test. You empathy, saya pergi balik daripada semula. Empathy, nak tahu masalah mereka apa, nak cari masalah. Nombor 2, define, dekat situ you dah faham betul-betul in-depth masalah dia. Okey, sekarang dah tahu masalah, ideate. Number 3, carilah idea untuk membawa penyelesaian kepada masalah mereka. Dah tahu apakah cara penyelesaian yang paling terbaik, put into action. Number 4, prototype. Sekarang prototype dah jadi, produk dah jadi. Nombor 5, test it. You do your test run, benda tu function, okay fine, tak habis kat situ. Bagi kepada expert untuk test. Kita buat sesuatu, kita kata bagus, tak boleh shop sendiri. Kita kena bagi orang test. Saya masak, saya makan, saya kata sedap. Mungkin betul, tapi kita kena bagi orang lain makan jugalah, baru betul-betul dah tahu pendapat orang lain kan. Especially makanan tu saya nak jual. Sekarang you buat benda ni untuk orang lain, bukan nak guna untuk diri sendiri, betul tak? Katakan saya masak ni, saya nak jual ke orang. So orang lain kena kata bagus, barulah benda tu laku. Okay, so test it. So who are your experts? Pergi balik kepada user awak. User ke, client ke, customer ke, stakeholder. You buat untuk siapa daripada awal-awal? Siapa yang you buat empathy study itu awal-awal? Siapa tu? Dialah expert awak. Dia yang melalui problem ini. So when you give them to test it, now they can tell you, does it help? Doesn't it help? Membantu atau tidak membantu? Kalau membantu, everybody is happy. Kalau tidak membantu sangat, jangan putus asa, jangan sedih, improvisation. Itulah maksudnya saya kata daripada awal, iterative process. Okay, dia takkan perfect. Kita selalu akan buat penambahbaikan. Okay, so buatlah macam bila you test dengan mereka, you boleh tahu mana yang okey, mana yang tak okey. Yang tak okey tu you improvise. Nampak you dah buat you punya kerja. Okay, saya dah terangkan 5 stages of design thinking, di mana esok bila you present kepada kita nanti, letak FYP awak semua, your innovation dalam 5 stage tu, yang saya explain macam tadi tu, you boleh explain based on your product. Okay, semua orang boleh faham? Tolonglah jawab, takut ni. Budak-budak ni faham tak ni? Boleh. Boleh? Clear? Clear, Bang. Boleh medium. Okay, the idea of design thinking. So masa you all present, masa you hantar proposal, kita check lah kan. Kita check, you letak projek awak, you boleh terangkan according to the each stages. Bukan kami nak tahu definasi, empathy, apa itu semua tak payah. Saya tahu, saya boleh baca sendiri, saya tahu. Saya nak tahu you punya projek ni, how you conduct the empathy, how you define, how you blah blah blah. If you can able to explain clearly, and I boleh faham dan I am convinced tajuk projek you lulus. Kita tahu, we know, okay, this student is confident, dia boleh conduct projek ni. Dia tahu nak buat apa. Understand? Clear, Bang. Okay. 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 Fikir balik semua. Take 5 sekejap. Jangan hilang mana-mana ya. If ada soalan ni sebelum saya mula balik, tanyalah soalan.
Sambil-sambil tu saya continue lah. So the top 3 takeaways. Design thinking is an approach number 1 to solve the problem through an innovation. Design thinking is to solve a problem through an innovation. So you have to go through the 5 stages. Okay, itu paling penting. Design thinking juga, okay, design thinking juga adalah, sekejap ya. Design thinking juga adalah, this is the keyword. Nampak tak slide ni? Slide nombor 22. Making people want things. Kita bukan nak tu. Kita nak making things that people want. Faham? Making people want things, dekat FYP ni, you all bukan buat cake. You buat a cake which looks so attractive, so desirable. Chocolate, brownie, apa semua kan. You letak depan orang, memang orang nak kan. So that is making people want things. That is different tactic. We are not in that business. Okay? Sekarang, project awak, your business is making things what people want. Then why do we do the empathy study? Because of that. Mereka sedang melalui satu problem dalam bidang kita. You look at that part only, scope awak fokus kat situ, that is the problem. Now, you try to solve their problem. Okay, itu yang saya bagi example macam tu. I bake for you a beautiful chocolate cake, nampak so desirable. Saya letak depan you, make you want it. No, that's not my business. My business is to solve your problem. I want to do something to solve your problem. That is the keyword. Understand? So your project, final year project should be that approach. So design thinking is the user-centered approach to problem solving. User, okay, centered approach. Maksudnya siapa yang target group manusia yang sedang mengalami masalah ni. Kita nak solve the problem kita. Problem mereka, sorry. In our bidang. Okay. Tadi saya bagi satu contoh dekat construction site yang pasal defects ni. Okay, kita membantu siapa? Katakan you nak sentuh pasal safety ke dekat construction site. Safety ni juga adalah satu tajuk yang luas. Maybe you nak fokus kepada salah satu elemen kat sana. So who are you helping? Okay, orang-orang yang dekat sana jugalah, the people who are doing the project jugalah, the main people. Okay, katakan you punya project fokus kepada pengguna jalan raya. Something wrong with the jalan raya. Traffic light system katakan contohnya. Traffic light system dekat satu tempat yang khas. Bukan semua ya dekat satu tempat khas. Dekat Taman Cempaka katakan. Ada satu tempat, ini saya create aja ya. Bukan ada jalan yang dekat ada problem tu, saya saja je. Okay. Katakan satu jalan dekat Taman Cempaka dia punya traffic light system tak bagus, so ini membawa masalah kepada siapa? Pengguna. So who's your user? Pengguna. So how are we going to solve the problem? What problem we going to solve? Okay, look into the user. How are you going to help them? Itulah maksudnya. Longkang tersumbat, apa semua. Okay, itu memberi satu masalah. So what kind of technology you can use to solve the problem? Kalau longkang tersumbat, siapa stakeholder kita yang terlibat, yang ada masalah nak solve the problem? Look into that. So your user of your product could be public or could be certain pihak tertentu seperti JKR. Kita membantu JPS, kita membantu majlis daerah, majlis perbandaran. Kemungkinan macam tu. So who are you going to do the product for? Tengok kat situ. Are you doing for the contractor? Are you doing for the jurutera? Are you doing for the developer? Fikirkan siapa yang akan pakai benda tu. Okay?
Okay, tengok slide nombor 36 ni ya. Empathy study macam saya kata. How do you engage with people directly to conduct yang empathy study through observation boleh. So bila you buat observation, catatlah, ambil gambar, tunjukkan pembuktian kepada kita. Through discussion dengan orang yang terlibat, dengan stakeholder, get their feedback. Through interviews. Interviews dengan discussion apa bezanya adalah bila you pergi untuk interview, you already have your questions. You dah tahu, okay, ini masalah yang saya nampak secara raw, okay, this is the, so masalah ni saya nampak macam ni, ini dah setakat ni pemahaman saya, so atas dasar pemahaman tu saya dah derive my questions. Now bring that question, tanya kepada guru awak. So jawapan kepada soalan-soalan awak akan terjawab dan selebihnya pun you akan dapat. So that is the definition between discussion and interview. When you get your interview, the best way to conduct an interview is record. Okay, kita ni kan, kita bukan sebarangan tau. Kadang-kadang we have to do it dengan ada cara yang betul dan cara yang valid. Okay, when we conduct a project so that kita boleh bagi pembuktian, record. Okay, you boleh ada question and you boleh ada catatan and you can come and show me kepada penyedia. Okay, but the best way for you to collect the data of the interview, okay, the feedback that you get in interview, record it. Nak guna video cam, nak guna just your handphone, tekan recording, record ajalah. So you can play it back and you boleh dapatkan boleh, because sejauh mana kita boleh catat kan. Okay, takkan dia nak tunggu sampai kita habis catat. This is how you conduct interviews. And then through survey saya dah bagi tahu dah tadi. Survey tu macam mana. Okay, conduct the empathy study. Esok datang present, you present kat saya pergi kepada sekian, saya tanya soalan ni, dia jawab. Not convincing. Bagi tahu kita how you conduct it with proof. Okay? Okay? Okay, tengok kat slide seterusnya. Define the problem. Macam saya explain tadi. When you want to define the problem, how are you going to define the problem? Make sure you understand the goal of the design of the project. Okay, so when you define the problem, so is it you're bringing solution to the problem that you find out. So if you are bringing the solution, then that is the goal of your project. Okay, provides a clear-cut objective. So bila you dah define problem tu betul-betul, you can come up, you boleh sesuaikan dengan objektif dia nanti. You boleh come up with the right objective. So your problem statement pun will be meaningful and you can really in-depth, you boleh cari dekat literature review juga nanti. So the absence of a clear problem statement is extremely difficult to explain. Okay, kalau you sendiri lack dekat pemahaman problem tu, macam mana you nak explain kepada kita? Dan kalau you ada masalah macam tu, macam mana kita nak, you nak convince, you sendiri nak yakin inilah cara yang terbaik untuk penyelesaian masalah. Sebab you sendiri tak faham masalahnya. Itulah maksud saya. So in your design process and in your masa you tengah fikirkan the solution and so on for your FYP, the idea of your FYP, ask these questions. Who is experiencing the problem? So when you ask this question, who is experiencing the problem, maksudnya orang tu lah you nak solve the problem, untuk mereka lah you nak solve the problem. What is the problem? What is the problem is all about? Where does the problem present itself? Why does it matter? Dekat situlah kita nak, itulah sebab saya kata kenapa problem ini berlaku, bagaimana berlaku, pernah ada solution ke tak, sejauh mana berkesan, kenapa tak berkesan, why in the problem. Sejauh manakah impactnya, apa yang berlaku, and tanya pendapat
mereka yang menghadapi masalah. What do they think will be better? Okay, for them. Okay, saya nak tanya. Ada apa-apa soalan? The main focus saya dah explain dah for your project. Yang lain explanation benda yang saya dah cakap je macam berulang balik aja slide lain. Madam, Ada apa-apa soalan nak tanya? Silakan. Madam, nak tanya boleh? Boleh. Kuat sikit suara tu, tak dengar. Kalau kalau grup kita orang nak plan buat cipta satu apps boleh ke? Apa dia? Nak buat apa? Nak cipta satu apps untuk membantu pelajar. Boleh. Tetapi kena berkenan dengan bidang kita ya, bidang kejuruteraan awam. Dia punya konsep menyelesaikan masalah dalam bidang kejuruteraan awam. Tak kisah mana-mana cabang kita luas. Ada pasal building, ada pasal konkrit, ada pasal air, furniture pun bawah bidang kita. But use a technology. Okay, so you boleh gunakan apps, tak ada masalah. That is also a technology, bagus. But apps tu untuk digunakan untuk apa, di mana, oleh siapa, untuk masalah apa. Boleh Fadli? Boleh, tapi apps tu dia nak membantu pelajar skor dalam subjek dalam bidang civil engineering tu boleh kan? Subjek civil engineering apa tu? For example, subjek structure. Structure lab ke subjek dia dalam kuliah? Dalam kuliah, structure. Okey. Maksudnya apa contoh features yang akan ada dalam apps tu? Apa yang dia nak bantu tu? Macam ada Kan? Apa dia? macam ada contoh tutorial ke, contoh soal. Sekarang you all belajar tak design concrete or steel? You all belajar subjek design tak? Design concrete, design steel? Design steel, design structure. Design steel. Design structure of concrete ke design structure of steel? Mana satu semester ni? Semester ni. Yang mana satu? Steel ke concrete? Itulah kena, kalau design, saya fikirkan apps tu mungkin an apps yang boleh buat kiraan yang terus boleh connect dengan Eurocode ke something like that. Baik, itulah saya takut. Kenapa saya cakap macam tu? Katakan you nak fokus kepada PNP. Okey, pelajar-pelajar kejuruteraan. Okey, you buat subjek macam katakan design kan, design konkret punya subjek katakan. Design konkret ke steel memang kita akan fokus kepada Eurocode. Maybe you can do an apps where daripada apps tu, daripada mereka buka Eurocode tu, something it could relate back to the Eurocode melalui apps awak. Okay, itu satu. So kenapa kalau you nak that sort of idea kan, bukan saja membantu pelajar-pelajar, membantu juga para akademik, lecturer pun dia bantu dan juga orang luar pun membantu sebab dekat kerja pun mereka gunakan Eurocode. Betul tak? So you kena think out of the box sikit. Tapi kalau dia circulate setakat buat tutorial ke apa sahaja, that is tak berapa level FYP. Faham? Kalau you nak fokuskan kepada subjek kejuruteraan awam, make sure subjek tu boleh juga relate dengan the outside world. Faham tak sekarang?
Macam yang contoh saya bagi. Mungkin you boleh rujuk standard piawaian tu dengan ada apps, maybe somehow you connect it lah kan. Sebab Eurocode ni kita refer untuk beam, kita refer untuk slab, kita refer untuk column. Okay? Betul tak? So, something like that, kalau you can create like that, benda-benda ni bukan saja setakat dalam institusi, luar institusi pun mereka boleh guna. So, this kind of things can help. So you need to go beyond that sikit. Boleh ke? Kalau setakat pelajar nak buat macam membantu dalam tutorial tu, saya tak nampak bidang tu, tak nampak. Lagi nampak macam bidang belajar sahaja. We want to connect it with the industry tu tak boleh. Faham tak? Okay, madam. Pernah juga pelajar buat virtual kan, VR tu untuk makmal. Tetapi bila dia buat VR tu untuk makmal jalan raya macam tu, benda tu boleh digunakan di luar juga. Dekat industri pun boleh guna. Sebab luar daripada institusi pun orang buat uji kaji tu inside and all those things. So membantu two ways. Faham tak? Any other questions? Saya bukan minta skop yang besar. Skop dia tak payah besar sangat. Sebab kalau besar sangat pun awak semua ada setahun untuk siapkan, kurang sebenarnya. But biarlah fokus tu betul-betul kepada bidang kita. Janganlah terlampau kecil pula. Kalau you kata buat apps tutorial tu, bagi I, it's a bit small. Okey, ada soalan lain? Doktor. Ya. Saya nak tanya, kalau contoh kan kita punya projek tu dia macam ada sama-sama sikit dengan teknologi yang memang dah exist, boleh ke? Boleh. Macam ni ceritanya. Katakan kita dah ada satu benda dah. Satu equipment katakan contohnya. Equipment tu dah wujud. Equipment tu sedang diguna pakai. Tetapi you identify equipment ni tak cukup. Kesannya tak berapa cukup. You nak tambahkan lagi atau buat penambahbaikan lagi pada equipment tersebut dengan teknologi, tambahan teknologi atau modern tools dekat dia, boleh juga. Itu pun dianggap sebagai satu inovasi. Maksudnya kita buat penambahbaikan, we can add on teknologi kepada benda yang dah ada. Boleh. Faham? Okey, doktor. Okay, that one you have to look into it. Apa kreatif, apa yang you boleh buat. Dan kena betul-betul tunjukkan equipment yang sedia ada tu, apa masalah yang dia tengah bagi. Okay, so now you want to solve that problem. So you have to add on another technology or features to help you. Itu boleh. Benda baru tak wujud, benda dah ada nak perkembangkan dia lagi. With the technology, boleh. Any other questions? Okay. When you all do project FYP, okay, awak sama ada 3 orang dalam satu kumpulan atau 4 orang dalam satu kumpulan. Macam saya bagi taklimat minggu lepas, awak semua janganlah ada sleeping partner. Walaupun awak semua buat satu projek sebagai satu grup, awak semua akan di-assess sebagai individual. Saya ada share rubrik, okay? Rubrik tu yang saya share dengan awak semua untuk semua assessment. Setiap pelajar akan di-assess secara dalam satu grup tu, setiap pelajar akan di-assess secara individual oleh penyedia awak, panel awak. Okay, so setiap pelajar kena tahu apakah peranan mereka, tanggungjawab mereka, okay, contribution mereka dalam projek tersebut. Okay, katakan projek ni, okay, saya ambil 5 proses design thinking tu.
When you conduct the empathy study kan, saya dah bagi tahu beberapa. So macam mana you boleh pecahkan tugas ataupun macam mana you all boleh, maksudnya kita mansuhkan terus sleeping partner, tahu tak? Seorang buatlah observation dengan interview. Seorang lagi untuk projek tu. Seorang lagi pergilah buat apa yang ada lagi tu, seorang buat observation, discussion. Seorang lagi pergi interview. Seorang lagi buatlah survey. Bukan ke empathy yang you buat dah strong kat sana? Just not one element. Katakan 3 orang dalam satu group. You nak buat empathy study. Satu pergi buat kajian literature. Satu pergi buat kajian literature dengan pemantauan katakan. Person number 2 pergi buat discussion dengan interview. Person number 3 pergi buat survey. Get the feedback. Discuss among you all. Dapatkan problem dia apa. You boleh define, you boleh dapat problem yang sama. Setiap orang boleh dapat, boleh list out mungkin kemungkinan problem yang sama sebab because you are pergi kat target group yang sama atau lebih daripada tu. Satu. Lepas tu setiap orang pun dapat identify problem yang lain daripada orang lain. Okay, you boleh tanya, kalau kami semua dapat problem yang sama sahaja, macam mana doktor? Tak apalah, itu menunjukkan confirm itulah problemnya. Tak ada masalah. Ada pembuktian. Okay? Then you do what? You define the problem, so then each of you conduct a different type of empathy study, observe and all those things, survey and all those things. So each of you yang buat jenis empathy tu, study tu, jenis study tu, you lah extract dia punya problem balik. Macam contoh saya bagi katakan pelajar ni yang pergi buat empathy study dengan cara survey, buatlah analisis tu. Ranking lah masalah-masalah tu. Yang pergi interview apa semua tu, tulislah balik apa masalah yang you dapat daripada interview tu. And so on. Kajian literature. Kajian literature maksudnya you pergi refer kepada resources. Okay? Sources, resources. Maksudnya you pergi refer bahan penulisan ilmiah untuk dapatkan information. It could be books, it could be article, it could be journal, it could be website, it could be laporan, statistik, surat khabar, apa-apa. Dapatkan, berkenaan dengan masalah awak to get the global impact. Dapatkan. So sekarang, kalau pelajar A, B dah buat elok-elok empathy study, yang nombor 3 tak buat empathy study betul-betul, siapa yang kurang markah? Kawan awak yang nombor 3 tu aje lah. Betul tak? So empathy dah tahu daripada setiap jenis empathy study you buat, you dah extract, you dah define problem. Nombor 3, ideate. Okay. Tiap-tiap orang keluarkan solution. In your creativity, keluarkan solution. Brainstorm. Present it to your penyelia first. Student number A, this is my idea, this is how, this is what I'm going to use, this is the material I'm going to use, this is the design I'm going to use. Student B sama, student B, C sama, to solve the same problem. Now, together with your penyelia, choose the best one. Katakan 3-3 pun tak okey, carilah benda lain sekarang. Pergi balik, cari balik. Okay, next one apa? Lepas idea apa? Lepas ada idea apa ya? Prototype. So, prototype tak payah 3-3 dah. Okay, this is where. Bila you dah pilih that one idea, tak kisah dari mana, you dah pilih this is the idea I want to use. Now, that idea you nak put into action. So when you put into action, apakah stages yang ada dalam tu? You kena design, you kena develop, okay? You kena cari material, all those things kan. So all these things yang saya cakap tadi tu pecahkan antara you all. One person pergilah design, another person carilah material, another person tengoklah cara-cara nak develop. The testing part, sama lah. Look into how we're going to test it. One student can test run dulu. Test run sampai okay. Bila dah okay, lagi satu student pergilah hantar untuk buat testing. Lagi satu student dapatkanlah analisis daripada testing tu. Daripada orang luar. So macam mana ada sleeping partner? Bagi tahu saya. Macam mana tak boleh menilai secara individu? Bagi tahu saya.
Nampak tak? Setiap rubrik tu kami akan guna. Semua rubrik yang saya tunjukkan kat you all, satu rubrik tu 3 atau 4 orang pelajar dalam grup tu akan ada nama. Bukan dekat satu rubrik tu. Lain. Nampak tak? Impossible markah akan sama. Katakan 3 pun bagus. Still akan ada beza 1-2 markah kat sana. Takkan semua sama. There will definitely will not be same. Faham ke? So masa you all present, of course you all know what to present because you have done your work individually. You have contributed individually dalam projek tu. Masa you buat penulisan, sama juga. At each chapter tu, bukan satu pelajar ambil satu chapter tau. 3 orang pelajar tu contribution dekat satu-satu chapter. Maksudnya chapter 1, 3 kena menulis. Chapter 2, 3 kena menulis. Chapter 3, 3 kena menulis. Of course lah ada contribution penulisan tu. Contoh chapter 2 kata literature review. Kajian literature. Kajian literature tu daripada 2.1 sampai 2.15 katakan. Pecahlah antara you all. 2.1 to 2.5, pelajar A tulis 2.6 to 2.9, 10, pelajar nombor 2 tulis and seterusnya sampai akhir 2.15. Contohlah kalau ada sampai 2.15 kan. Pelajar ketiga tulis. So semua pelajar ada contribution dekat chapter tu. Sama juga chapter 3. Semua penulisan chapter ada section-section dia. 3.1 subtopik dia apa, 3.2 subtopik. Okay. Pecahkanlah berapa jumlah section yang ada kat dalam tu, berapa jumlah subtopik yang ada dalam setiap chapter. Katakan chapter 3 awak ada sampai 20 section. Pecahkanlah antara you all. Kurang 1-2 subtopik antara you all, terlebih 1-2 tu tak apalah. Halalkan aja. Buat aja. So each contribution tak adanya saya buat satu chapter tu semua yang lagi 2 orang tak buat apa, tak adanya. Kalau berani buat saya nak tengok. Tak apalah pelajar tu, maksudnya kalau ada pelajar tak nak contribute, tak nak menulis, tak nak buat kerja, tak nak bahagikan tugas, saya dah kata bahagikanlah tugas macam tu tapi dia tak nak juga, dia tak buat empathy study, dia tak nak buat bahagian dia, tak apa, maksudnya dia nak ulang semester tu. Biarkan aja, dia nak ulang balik subjek ni, dia nak lama duduk kat poli ni, dia sayang poli ni. Orang tak sayang nak cepat habis pengajian. Anggap aja macam tu. Tak ada masalah, kami mengalu-alukan. Okay. Okay, so don't worry. Jangan kawan-kawan ini kawan futsal saya, ini kawan sebilik saya, sekatil saya tak nak, tak apalah, tak apa. Jangan nak cover sangat dengan kawan tu. Itu bukan kawan namanya kalau dia tak nak buat kerja. Itu bukan kawan. Faham definisi kawan. Kalau kumpulan tu saya yang bagi. Kalau secara kebetulan memang dapat housemate ke roommate ke kawan awak, but dia tak contribute. Dia merusakkan awak, dia bebankan awak, semua beban jantung kepada awak, dia tak nak buat kerja, itu bukan kawan. Itu bukan definisi kawan dalam kamus. Dan segera bagi tahu penilaian awak. Jangan tunggu sampai last minute kami dah nak KI markah baru nak bagi tahu. Tak ada makna pun. Okey, setakat ni semua faham ke sekarang pembahagian tugas, how you all nak buat secara individual, how you want to go about. Sekarang saya dah explain how you all can go about. Okey, untuk semester ni, kita fikir semester ni dululah. Okey. So untuk semester ni dah nampak dah individual work apa you all kena buat, you all dah nampak. Betul tak? Kalau if you all confused, projek satu. Macam mana ya 3 orang ni nak bagikan tugas, saya baru dah bagi tahu. Okey, semua orang okey ke? Ada yang dah tidur ke belakang sana? Batch ni senyap sangat, saya risau. Kalau faham semua baguslah, tak ada masalah. Puan, Ya. kelas hari Jumaat tu nanti buat apa? Apa dia? Lagi sekali, maaf. Kelas masa hari Jumaat nanti apa? Jumpa dengan penelia. Oh, penyelia. Pastikan tiap-tiap minggu jumpa penelia. Okey, Dengan... semua tu attendance. Oh. Logbook catat. Bawa tunjuk kat penelia.
Okey, semua secara individual. Logbook bukan sebagai satu kumpulan, setiap pelajar dalam grup tu pegang logbook. Macam saya explain tadi, macam mana assessment secara individual berlaku. Apa setiap pelajar tu boleh fokus macam mana dalam projek tersebut. Bila saya explain, so dekat logbook pun penulisan setiap orang dalam satu projek yang sama lain-lain lah kan. Sebab macam Fadri, you buat mungkin bahagian lain, you buat empathy study, mungkin you yang buat survey, you dapat maklumat pasal survey, you cari idea, you keluarkan idea macam mana nak solve the problem, you tulis bahagian you. Kawan you pula mungkin dia buat interview, dia pula tulis macam mana dia buat interview, apa yang dia dapat maklumat, sekarang design apa yang dia, idea dia macam mana pula dia akan terangkan. Takkanlah sama, tak boleh sama. So jumpa dengan peneria, ikut slot jadual waktu, tak ikut tak apa. Atas perbincangan budi bicara dengan peneria, mungkin you all set hari lain, masa lain nak jumpa, tak kisah. Janji jumpa, jangan ganggu kelas-kelas lain lah, itu saja. Tapi jumpa. Okey, tak ada apa-apa kemajuan pun jumpa juga, pergi bagi tahu tak ada kemajuan apa-apa. Kecuali peneria yang kata hari ni tak payah jumpa saya sebab saya ada mesyuarat ke, saya ada program ke, saya ada apa ke. Kalau dia yang cakap macam tu, tak apalah kan. Tapi confirm peneria tu akan ganti balik. Jumpa. Okey, boleh ke? Okey, baik madam. Okey, so ni baru keluarkan semua dah. Okey, harap-harap semua dengar, semua terima. Okey, boleh serap. Sekarang now, duduk bincang dengan peneria and start brainstorming with your kumpulan. Okey? Boleh kita end session ni sekarang? Slide ni saya dah share dalam group. Okey, so untuk you all refer. Okey ke? Saya rasa mereka baru serap ni. So mereka masih Semalam pun saya briefing pelajar-pelajar degree juga, FYP pun mereka pun macam tu. Mereka kata baru terima informasi, mereka tengah proses, mereka kata. So kita apa? So good luck to all of you. Harap-harap jangan bagi masalah dan awak semua pun saya doakan tak ada masalah apa-apa. Stay safe, jaga keselamatan. Okay? Harap-harap semua cemerlang lah. Itu aja. Okay? Okey madam. Okey, itu saja ya. Okey, terima kasih. Terima kasih kepada Encik Wan Ahmad Faizal dan terima kasih kepada lain yang hadir. Yang tak hadir tu saya tak boleh tolong apalah, kirim salam aja. Nak buat macam mana. Okay, so okay ya. Kita end the session today. So jangan risau. If my explanation harap-harap was good enough, if you all follow, you boleh ni, should be fine lah. Tak ada hal. Okay, ingat ya, design thinking process is to help you all to come up with the best project idea. Okay. Okay, itu saja. Terima kasih. Good luck. Stay safe. Terima kasih doktor, Pak Petang. Terima kasih semua. Okey, sama-sama cik.